Assalamualaikum. Saya akan buat soalan seterusnya bagi modul 3. Okey, section B. Jadi di bawah menunjukkan satu kajian yang dijalankan berkaitan dengan kesan dua jenis baja ke atas jumlah hasil cili dalam kilogram bagi 10 batang pokok cili. Berdasarkan kajian yang dijalankan, hitung mean baja Q. Mean baja Q. Alright, mean baja Q. Mari kamu tambah saja semua ni. And then bahagi dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, maknanya 25 tambah 28 tambah 30 tambah 32 tambah 32 tambah 38 tambah 40 tambah 40 tambah 42 tambah 45. So, kamu akan dapat 352 bahagikan dengan 10. So, dapat 35.2. Okay. So, mean dia ialah 352 bahagi 10. So, kamu dapat 35.2. Okay. Dah saya kira balik eh. Okay, so 35.2. And then so kira variance. Variance formula dia apa? Variance formula dia ialah summation X kuasa 2 over N tolak mean kuasa 2. Okay, so kita kena kuasa 2 kan setiap satu nombor ini. And then kamu total up bahagi 10 tolak mean kuasa 2. So sekarang ni kita kuasa 2 kan dulu. 25 kuasa 2 tambah 28 kuasa 2 tambah 30 kuasa 2 tambah 32 kuasa 2 tambah 32 kuasa 2 tambah 38 kuasa 2 tambah 40 kuasa 2 tambah 40 kuasa 2 tambah 42 kuasa 2 tambah 45 kuasa 2. So kita dapat 12790 bahagi N ialah 10 tolakkan dengan mean kuasa 2. So kita kira sahaja. So kita dapat 39.96. Okay, next. Dengan menggunakan sukatan siakan sesuai, tentukan baja manakah yang lebih sesuai digunakan untuk mendapatkan hasil yang baik. Okay, so kita tengok mean dulu untuk baja P. Kita kira mean dia sama macam tadi, 12 tambah 18 tambah 25 tambah 30 tambah 36 tambah 36 tambah 40 tambah 80 40 tambah 42 tambah 50 tambah 54. So dapat 343 bahagi 10. So dapat 34.3. And then kita akan kira dia punya sisihan piawai. Okay, kita tengok konsistensi. Kita akan tengok sisihan piawai eh. So, sisihan piawai formula dia macam variance tapi dia ada punca kuasa. So, punca kuasa. Okay, kita akan kuasa 2 kan setiap nombor tersebut. 12 kuasa 2 tambah 18 kuasa 2 tambah 25 kuasa 2 tambah 30 kuasa 2 tambah 36 kuasa 2 tambah 36 kuasa 2 tambah 40 kuasa 2 tambah 42 kuasa 2 tambah 50 kuasa 2 tambah 54 kuasa 2. So kita dapat 13365 bahagikan dengan 10 tolak min kuasa 2. Okey, so kita dapat 13 tekan punca kuasa. Kita akan dapat sisihan piawai dia ialah 12.65. Ini untuk baja P. Untuk baja Q, kita punya sisihan piawai di pasal ni kita boleh dapat punca kuasa 39.96. Kita dapat 6.321. So, mana sisihan piawai yang lebih kecil? Sisihan piawai yang lebih kecil menunjukkan dia lebih konsisten eh. So, maknanya yang ini
macam piawainya lebih kecil kan, maknanya baja Q adalah lebih baik. Okey, so kalau daripada sini kita tengok kat sini min dia 35.2, maknanya untuk baja Q ni dia punya hasil cili dia lebih kurang dekat-dekat je dengan 35.2. Kalau kamu tengok kat sini dia 25 hingga 45. Tapi kalau untuk baja P, siapa yang dia agak besar. So kita tengok mean dia, mean dia ialah 34.3, tapi kamu cuba tengok dia punya hasil. Ada yang 12, ada yang 54. Jarak dia jauh daripada 34.3. So lebih elok kita akan pilih baja Q yang mempunyai CMPY yang lebih rendah. Okey. Kita ke soalan seterusnya. Alright, ini penjelmaan. Darjah 12 menunjukkan titik K dan segi 4 dilukis pada satu satu kertas. Okay, and then dibagi beberapa penjelmaan kat sini. Nyatakan koordinat image bagi titik, okay ni tukar eh, titik K. Titik K yang ni eh, kita nak titik yang ni. Kalau siapa yang buat A, cuba kamu tukar dulu jawapan kamu eh. Ambil yang titik K ni. Di bawah setiap penjelmaan berikut. Okey, P. Penjelmaan P ialah reflection pada garisan X sama dengan 2. Garisan X sama dengan 2 dekat mana? X sama dengan 2 dekat sini. Okey, so reflection maknanya cermin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okey, jarak dia mesti sama. So maknanya dia dekat negatif 1, 4. Okey, T. T ialah translasi negatif 5, 2. Yang atas maknanya gerak kiri kanan. Kalau negatif kiri, kalau positif kanan. Yang bawah maknanya gerak atas bawah. Kalau positif atas, negatif bawah. So ni kita akan gerak ke kiri, ke atas. Ke kiri 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Ke atas 2 kali. 1, 2. So kita akan stop pada 0, 6. Okey, untuk R. R ialah rotation 90 darjah clockwise, center 2, 2. Okay, so center 2, 2 kat sini. Okay, saya lukis satu garisan menyambungkan dia. Dia kata rotation clockwise. Clockwise maknanya kita akan gerak ke sini lah. Gerak ke sini. So kita tengok kat sini berapa dia punya kotak? 3, 2. Maknanya saya kena lukis macam ni lah. Okay. 3 kotak, 2 kotak. Right? 90 darjah kat sini. Okay, tak kisahlah apa-apa cara yang kamu dah belajar dulu eh. So, jawapan dia dekat sini. So, kita dapat jawapan dia dekat sini ialah 4, negatif 1. Okay. Right, next question. Sisi 4 PQRS ialah image. Okey, PQRS ialah image bagi ini. Dan di bawah penjelmaan L. Dan ini ialah image bagi ABCD di bawah penjelmaan K. Huraikan selengkapnya kedua-dua penjelmaan yang terlibat. So, L. L daripada sini pergi ke sini. Kita tengok bentuk dia. Dia tak berubah. Sama. Maknanya ini hanya pergerakan translasi sahaja. So kita ambil satu titik G dengan R ni sepadan. So dia gerak berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ke kiri dan 1, 2. 2 ke atas. Maka dia ialah translasi. Okey, ikut macam ni eh. Penjelmaan L ialah translasi negatif 7, 2. Okey, penjelmaan L ialah translasi, buat bracket, negatif 7, 2. Okey, next kita nak ini daripada sini pergi ke sini. Kalau kita tengok, dia ialah putaran macam ni eh. Putaran 90 darjah. Putaran 90 darjah. So, kita kena dapatkan dia punya pusat. Okey, dia daripada sini pergi ke sini. Maknanya dia ialah arah lawan jam. Sini ke sini eh. Arah lawan jam. Saya akan guna teknik Zenter. Saya tak tahu lah kamu pernah dengar ke tidak. Okey. So, teknik Zenter, apa yang kita buat ialah saya akan lukis anak panah daripada objek ke image. Dia gerak ke sini kan. Okey.
Alright, now saya ambil titik yang sepadan. Saya ambil titik F dan juga B. Saya akan gariskan dia. Dan saya akan lukis dia punya garisan serenjang yang melalui titik tengah. Titik tengah dia kat sini. So, kita akan lukis garis serenjang yang sama panjang. Dia ada 4 kotak. So, saya akan lukis. Sekejap, saya tukar colour sekejap. Okey. Ini serenjang, ini garisan yang sambungkan dia. Dan saya akan lukis garisan serenjang yang sama jarak. Maknanya 4 kotak juga. Okey. So, ambil titik sini dan juga titik sini. So, kita akan pilih titik yang jauh daripada anak panah ini. So, ini dekat kan? So, saya akan ambil ni lah. Inilah dia punya titik putaran. Titik putaran dia. Okey. Sorry, pusat putaran dia. So, pusat putaran dia ialah 5, 3. Maka, penjelmaan K ialah satu putaran 90 darjah ikut arah lawan jam pada pusat 5, 3. Penjelmaan K ialah satu putaran 90 darjah ikut arah lawan jam pada pusat 5, 3. Okey, jelas eh? Kalau kamu ada teknik lain untuk dapatkan pusat putaran tu tak ada masalah eh. Guna saja apa-apa yang kamu selesa. Alright, yang ini saya terus tunjuk kamu punya. Okey. Plan yang kita tengok daripada atas eh. Kalau daripada atas, kalau kamu nak lukis, kita akan lukis dia punya tapak ni. Tapak ni bentuk segi 4. Okey, segi 4. Panjang kat sini ialah 6 tambah 4 maknanya 10 kamu kena lukis. Sini ialah 6 cm. Dan dia ada satu sending macam ni. Maknanya yang menghubungkan macam ni. Okay, saya terus tunjuk kat sini. Alright, nampak sini. Ni 10. Sini 6 dan dia ada dia punya diagonal untuk yang segi 3 tu. Alright. So, next dia nak daripada pandangan sini. So, kita akan nampak 4 segi ni. Dan juga kita akan nampak bayang-bayang kat sini segi 3. Dan kita akan nampak yang ini. Okey. So, kemudian ni. Ada 4 segi dia. Ada bayang-bayang dia. Bayang-bayang kita akan lukis dotted line. Dan juga yang segi 3 itu. Alright. Okey, next. Jadual di bawah menunjukkan pelan kewangan. Cik Sarah. Gaji bulanan dia RM3,700 dan ada pendapatan pasif RM300. So, jumlah pendapatan dia ialah RM4,000. Simpanan tetap dia tak ada dan kecemasan dia RM100. So, baki pendapatan dia ialah RM3,900. Okay. And then, dia punya pinjaman perumahan dia RM1,300. Ini ansuran kereta RM600, maknanya RM1,900 diguna kat sini. So, baki ada lagi RM2,000. So, kat sini dia buat makan minum RM1,000, bil telefon RM400, melancong RM600. So, perbelanjaan tidak tetap dia ialah RM2,000. Nilai U. So, ada pendapatan lebih tak? Tak adalah kan? RM2,000 tambah RM1,900 jadi RM3,900. So, tiada pendapatan lebih. Hitung nilai STUV dalam jadual di atas. So, saya dah klik kat situ. Adakah Cik Sarah menguruskan kewangannya dengan cekap? Berikan justifikasi anda. Saya rasa dia tak cekap. Sebab dia tak ada pendapatan lebihan pun. Okey. Lepas tu dia tak ada pun simpanan. Okey, macam mana? Kalau dia nak buat benda lain kan? Dia tak ada pun duit simpanan. Apa ni? Duit lebihan dia untuk buat benda lain. Okey, so dia tidak cekap lah. Cik Sarah bercadang untuk membeli sebidang tanah lot dengan harga RM36,000 dalam tempoh 3 tahun. Berikan cadangan penambahbaikan untuk beliau mencapai matlamat tersebut. So, kalau RM36,000 ni dalam masa 3 tahun, berapa sebulan dia kena bayar? So, 3 tahun ada 12 bulan. Maknanya 36 bulan. Okey, RM36,000 bahagikan dengan 36 bulan. Maknanya 1 bulan dia kena spend RM1,000 untuk bayar monthly installment untuk beli tanah ni. So, RM1,000 ni nak datang daripada mana? Maknanya dia kena
dia kena kurangkan kat mana? Dia boleh kurangkan kat makanan, ataupun dia boleh kurangkan kat bil telefon, ataupun dia boleh kurangkan dekat melancong. Tapi kalau kamu rasa tak cukup lagi untuk dapatkan RM1,000 ni, so dia boleh buat apa? Dia boleh buat kerja sampingan untuk mendapatkan duit tambahan yang lain. Okay, dia boleh buat apa? Dia boleh buat dropship, dia boleh berniaga sampingan, Foodpanda ke, Grab ke. Okay, alright, next. Okay, ini nak lukis graf. So dia suruh kamu lengkapkan jadual ini. So ini senang saja, kamu just masukkan saja nilai X ini ke dalam equation ini. So berapa kamu dapat untuk negatif 1? Kamu akan dapat negatif 18. Untuk 2, kamu akan dapat 15. Okay, B. Okay, ni kamu kena lukis. So make sure kamu ikut dia punya skala kat sini. 2cm, 2cm, 2cm. Maknanya 2cm, 1. 2cm, 2. 2cm jadi 3. Okay, untuk paksi Y, 0. 2cm, 10. 2cm, 20. 2cm, 30. Macam tu. And then daripada table ni, kamu plot. Make sure kamu buat X eh. Jangan buat dotted eh. Buat X. X, X, X. Bila kamu dah buat X, X, X tu, kamu cantumkan jadi graf kuadratik. Cantik, dia senyum, dia simetri. Alright? Next, dia suruh nilai Y apabila X 2.6. X 2.6. Sorry, X. Negatif 2.6. So, negatif 2.6 kat sini, kamu baca dekat graf kamu ni, berapa nilai kamu dapat kat sini. Okay? So, Dia akan terima jawapan daripada negatif 6.5 sehingga negatif 5.5. Maknanya kalau jawapan kamu ialah negatif 6, terima. Jawapan kamu negatif 6.1, terima. Okey, asalkan di dalam julat ini, terima. Okey, nilai X apabila Y8. Y8 kat mana? Y8 around here. Okey, so apa nilai X dia? Okey, nilai X dia ada 2. Satu dekat sini, satu lagi dekat sini. Okey, so kamu baca 8 sini. Okey, berapa nilai kat sini? Kat sini 8, kenakan graf, baca nilai kat sini berapa. So ada dua jawapan nilai X, satu negatif, satu lagi positif. So jawapan ni dalam julat ini. So kalau kamu jawab negatif 3.4, okey. Kamu jawab negatif 3.3 pun okey, asalkan dalam julat ini. Okey, begitu juga ini. Kamu jawab 1.6, okey. Kamu jawab 1.65, okey. 1.7, okey. Alright, asalkan jangan lebih 1.8, jangan kurang 1.6. Okay, sebab ini ralat sikit lah sebab kamu sketch kan. Mungkin graf kamu tersasar sedikit. Okay, hiduplah ralat. Okay, next question. Pak Ali merancang untuk membina pagar kayu di sekeliling tanah seperti dalam Raja 16. D ialah titik tengah. Diberi luas tanah A, B, D, E ialah 85. Bentukkan satu persamaan kuadratik. Okey, dia bagi luas yang ini 85. Luas ini kita dapat daripada trapezium tolakkan dengan segi 3. Trapezium ialah setengah kali atas tambah bawah. X tambah 1 tambah 2X tambah 4. Kalikan dengan X tambah 3. Okey, samakan dengan tolak. Ini pada trapezium, tolak setengah kali tapak dia berapa? Dia kata titik tengah. So ini X tambah 2 lah. X tambah 2 kali X tambah 3 samakan dengan 85. Okey, so kita nak kena selesaikan persamaan ini. So saya dapat setengah kali ni dapat 3x tambah 5 kali x tambah 3 tolak setengah kali x tambah 2 x tambah 3 sama dengan 85. Okey, so saya darab semua dengan setengah. Saya darab semua dengan 2 eh, sebab saya tak mahu ada setengah ni. Saya tak mahu ada setengah ni.
saya darab semua dengan 2. Okey, so saya akan dapat 3x tambah 5 kali x tambah 3 tolak x tambah 2 x tambah 3 sama dengan, kalikan dengan 2, kita dapat 170. Okey, so kamu kembangkan betul-betul ini. So kita akan dapat 3x kuasa 2 tambah 14x tambah 15 tolak, buat bracket, x kuasa 2 tambah 5x tambah 6 sama dengan 170. Okey. So dapat apa ni? 3x kuasa 2 tolak x kuasa 2 is 2x kuasa 2. 14x tolak 5x, kita dapat 9x. 15 tolak 6 tolak 170, kita dapat negatif 161. Okey. So kita factorize, kita akan dapat 2x tambah 23x tolak 7. Okey. Alright, so nilai x kita ialah 7 ataupun negatif 23/2. So kita pilih ni lah, x sama dengan 7. Eh, sorry, saya dah buat sampai nombor 2 pula. Betulkah persamaan kuadratik? Ini jawapan dia. Persamaan kuadratik ini jawapan untuk A. And then, calculate pagar isi. Isi yang ni, so kita dah ada nilai x 7. Kita ganti dalam sini. 2 kali 7 tambah 4. So, kita dapat 18. Alright. So, ini jawapan untuk ni. Pak Ali akan membina kolam di atas tanah tersebut untuk projek ternakan ikan air tawarnya. Sekiranya lilitan kolam ialah 32 meter, hitung luas tanah. Okey, lilitan 32. Lilitan ialah 2 pi J sama dengan 32. Okey, so berapa jari dia? 32 bahagi 5.093. Okay, depends on pi kamu pakai apa. Sama ada kamu pakai pi calculator, kamu pakai pi 22/7 ataupun 3.142. Okay, kat sini saya pakai pi calculator, saya dapat jawapan ini. Jejari dia. So dia nak hitung luas tanah yang tinggal. So maknanya luas trapezium tolakkan dengan dengan bulatan ini. Luas trapezium ialah setengah kali atas ni ialah 7 tambah 1 8 tambah bawah ialah 18 kalikan dengan tinggi ialah 7 tambah 3 10 tolakkan dengan pi j kuasa 2. Pi kali 5.093 kuasa 2. So saya dapat 48.51. Jawapan kamu mungkin ralat ya, berdasarkan kamu punya jejari. Asalkan jalan kerja ni kena betul. Next, diberi harga bagi satu potongan kayu ialah RM5.80 per meter. Sekiranya Pak Ali memberi 300 kepada penjual tersebut, berapakah baki yang dipulangkan? So kita tengok perimeter dia lah. Kat sini perimeter. So perimeter dia ialah
8 tambah 10 tambah 18 tambah, okey ni, ini ialah kita pakai teorem Pythagoras. Kita tahu tinggi dia ialah 10. So sini ialah 8. So baki sini ialah 10. 18 tolak 8. So pakai Pythagoras teorem, kita akan dapat 10 kuasa 2 tambah 10 kuasa 2. Maknanya ini ialah punca kuasa 200. So kita dapat dia punya perimeter ialah 50.14 kalikan 50.14 kalikan dengan RM5.80. Kita dapat kos ialah RM. Sekejap, 290.81. So baki dia ialah 300 tolak 290.81. Kita dapat RM9.19. Okey, seterusnya soalan terakhir. Harga tutup bagi suatu hari tertentu bagi 10 saham disenaraikan di Bursa Saham Kuala Lumpur adalah seperti berikut. Tentukan harga tutup terendah bagi 10 syarikat yang disenaraikan di atas. So yang terendah ialah RM1.53, okey, iaitu KKB. Find the range. Range maknanya paling tinggi tolak paling rendah. Paling tinggi ialah 4.2, paling rendah ialah 1.53. So 4.2 tolak 1.53. So range dia ialah 2.67. Okay, next question. Jadi di bawah menunjukkan carta pelaburan bagi Puan Jaslina dalam tempoh 1 tahun mengikut strategi pemerataan, iaitu pembelian saham mengikut setiap bulan. So kamu tengok dia bulan ni dia belanja 2000, harga sebelum ni ialah RM2. So maknanya dia dapat beli 1000 unit. So maknanya kamu kena kira lah sampai ke bawah ni. 2000 bahagi 1.8 kita dapat 1176.47. Okey, macam ni lah, saya terus tunjuk je jawapan. Kalau saya nak kira saya lambat kan. Cuma kat jawapan ni dia tersilap sikit. Saya betulkan sini jap. Ini ialah RM2 eh. Ini RM1.08. Okey. Alright. So ini kamu kira setiap satu lah. Dengan yang ini bahagi ini, ini bahagi ini, sampai kamu dapat yang sini. Okey. So tengok salin jawapan. Alright, next soalan dia apa? Soalan dia, adakah strategi pemerataan yang dibuat oleh Puan Jaslina lebih menguntungkan berbanding pembelian secara tunggal pada bulan Januari? Okay, so sekarang kita nak kira purata dia. Macam nak kira purata dia? Okay, total berapa jumlah pelaburan dia dalam setahun ni? Maknanya 2000 kalikan dengan 12 bulan. 2000 kalikan dengan 12 bulan, maknanya total dia belanja ialah, total dia beli saham ni ialah RM24,000. Okey, kita akan bahagikan dengan total unit yang dia beli dalam masa setahun. Maknanya 1000 tambah 1111.11 tambah 1176.47 tambah 1111.11 tambah 1212.12 tambah 1000 tambah 909.09 tambah 869.57 tambah 1250 tambah 1176.47 tambah 1010.1 tambah 1290.32. So kita dapat 1311.36. Ada point kat sini, point 36. So kat sini kita akan bahagikan dengan
1,3116.36. Jumlah yang dia laburkan bahagikan dengan jumlah yang dia dapat beli. Okey. So satu unit berharga RM1.83. Okey. Tengok bulan Januari, harga berapa satu unit? RM2. Kalau pemutar pemurataan, kalau kita guna kaedah pemurataan dengan total yang diberi sini bagi dengan total unit, satu unit jatuh RM1.83. Okey, kalaulah duit ni, total duit yang dia ada ni, dia laburkan semua pada bulan Januari, ha, rugilah kan, sebab dia beli satu unit RM2. So adakah menguntungkan? Ha, menguntungkanlah kalau dia guna pemurataan tu. Sebab kalau pemurataan, kira satu unit dia beli harga RM1.83. Okey. Alright, B. Encik Firdaus dan Encik Wong adalah dua orang pelabur yang melabur dengan cara berbeza dalam saham. Encik Firdaus melabur dalam saham mengikut bulan-bulan tertentu dengan amount yang sama, manakala Encik Wong melabur secara sekaligus pada bulan Januari. Okey, Encik Wong ni dia malas nak melabur setiap bulan, dia malas nak pening-pening. So dia ada duit, dia terus beli semua buat bulan Januari. Sekiranya mereka berdua melabur sebanyak RM20,000, siapakah pelabur yang bijak? Berikan justifikasi anda dengan menunjukkan setiap langkah kerja. Okey, Encik Wong dia beli semua kat bulan Januari. So, berapa dia dapat? So, maknanya dia belanjakan RM2.10 lah untuk satu unit. Tapi sekarang kita cuba tengok Encik Firdaus eh. Encik Firdaus dia ada RM20,000. 1, 2, 3, 4, 5 bulan. So maknanya sebulan dia spend untuk beli saham ni sebanyak RM20,000 bahagi 5, RM4,000. Okey, setiap bulan dia spend RM4,000. Bulan Januari harga dia RM2.10. So berapa unit dia boleh beli? Okey, so sini table dia. So Januari dia ada RM4,000 untuk spend. Seunit harga RM2.10. So dia dapat beli, dia dapat beli 1,904.76 unit. Okey, bulan Mac RM4,000 juga. Sini harga RM2.05. So 1,951.22. Bulan Mei RM4,000 bahagi 1.8, so dapat 2,222.22. Ogos RM4,000 juga, RM1.65. 24 Disember RM4,000 juga, harga RM1.98. So 20.20. Okey, so total dia belanja berapa? Total dia belanja RM20,000. Total dia dapat beli berapa? 1,904.76 tambah 1,951.22 tambah 2,222.22 tambah 2,424.24 tambah 2,020.2. So 1,0522.64. Alright, so saya bahagikan 20,000 bahagi 1,0522.64. Saya kira balik jap. 1,904. Okay, so 20,000 bahagi, so maknanya satu unit jatuh RM1.90. Okay, maknanya seolah-olah Cik Firdaus ni dia membeli satu unit
satu unit saham tu dengan harga RM1.90 sen. Tapi untuk Encik Wong, dia beli dengan harga satu unit RM2.10 sen. So siapa yang lebih bijak? Maknanya Encik Firdaus yang lebih bijak. Okay, so saya stop sini saja. Sila siapkan kerja-kerja modul yang lain. Nanti next saya try buat modul yang kedua. Okay, boleh buat pembetulan ya. Thank you.